duit saya, jangan beli saya. Saya nak balik. Ha, ha. Nah, mayat berdiri. Lain kali ni, kalau jalan depan-depan gini, mari jalan dua orang, tiga orang tu. Jangan jalan sore. Orang minyak ramah dah buat ni. Saya awak jangan sedih baik kat awak boleh politik no. Hai. Hai. Tak ada mulut ke? Buta ke? Gana tak saya jawab hai orang ni? Apa nak buat apa? Mula ganggu duduk saya. Masih nak ubah. Jai. Hei, tak ada because perfume ni, Jai. Tak ada kejantan ni aku, Jai. Pakai minyak angin ni, Pak. Ramah, Ali. Patutlah wangi pun. Pakai perfume brand aku juga. Hidupku tanpa ada dirimu. Sebab bila lah hidup aku nak kena buli kat orang? Sebab awak hok menunjukkan diri awak ni sedar. Ya, awak ni siapa nak aksesor? Eh, nanti. Okey, saya mari ni saya nak we balik because perfume awak ni. Awak jatuh hari tu. Ingat muda-muda. Awak kena bacakan buku yang saya beli ni sebagai tanda ganti saya ganti buku awak balik. Maksud saya kena itu. Awak kena baca saya baru saya pergi. Okey-okeylah. Kecik asal tidur tu, dah lagi aku. Eh, kemarin hati dia. Kecik, dia molek lagi. Eh? Tanah mulut pada binasa. Leh.
I used to believe.